Aonu tu atekele. Apa ya janga? Duanga lumulu. Ah, diteranja. Nami dah jadian biasa, kan dia kerawal. Aku dah sambut. Kalau aku di belok. Wabulena. Aku di belok. Ani eh angkandi. Dah tangguh leh para. Kesa dia berarti. Dia di belok. Minyak. Ya aku ke kabun di gelak. Ya di belok ke kabun di gelak. Ya jatili pe. Ya delega jam budonya mengu. Ya ukefe. Alah bulwa delegu plan zaman. Alah bicara baru. Malah jalan bulwa kerja. Enak delegu kenyama. Kau berfanya nak kacau. Ya kita ya budonya kalah. Kau mengat ya mengat. Ya kila ni kacau. Bisa. Ia delega kalau kau fengat aku akan mengapa. Kau bawa tu rumah nak bola. Kau beli wadah. Fani je, bukanlah ni. Kalau ikan kola ni kau bobo, eh laka, eh buat siapa? Kau ni bintang tu boleh cekir. Buat baru cekir. Kau macam macam dia pun macam tu. Aduh cebu. Lari ikan ni. Men lari dua bola dua pon. Kalau nak ikan lari, aku boleh malah. Yude. Kalau aku memang lari suruh kau, dua suruh melu. Kalau aku, kalau aku dua, kalau aku fair. Ah, kakubeh kiri kabon mengulur. Di mana macam tu? Esok mengulur. Ah, elok ada mana? Yukbo mi. Saya mengulur aku ni caya ni. Boleh laki kali. Boleh bunjul balik kat sini leka. Wah malu. Ifalu lebat kala. Wah lalu tu. Kuat lalu. Ifalu bil lalu. Boleh kerap beraja lu. Boleh cari kita. Mais tu es quand même dans la jalo, pour que l'on te l'a l'eau. Tu t'as d'abord la coula, pas que nous y l'est. Parce que pour que l'on coula ta. Il faut que l'on coule la oua l'eau, ou l'eau l'eau. Il faut que l'on y a l'eau qu'à t'y l'éca. Il est maintenant pour y avoir. Pas que l'on coule. A la misou. Quoi en bas nous. Ah, d'où va y a pas la quête. D'où va y a pas la quête. Va y a pas la quête. Bara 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 la, muna Allah, no zani mada. Kolelo, ada Dawud, ya Dawud, wadu